Okey, daripada ibu pejabat ini, kita telah melaksanakan persaringan seramai 214 orang daripada 314 ataupun 68% yang kita telah buat ujian. Dan di seluruh negara, bagi agensi intidadah kebangsaan, kita telah laksanakan ujian saringan sebanyak 2,841 ataupun 57%. Jadi yang ini, dan perkara ini kita akan teruskan. Daripada situ kita dapati 4 orang positif saringan. Jadi 4 orang ini kita akan buat ujian susulan melalui patologi dan kita akan mengambil tindakan susulan. Jadi perkara ini juga akan kita beri perhatian tahun hadapan kepada jabatan-jabatan kerajaan yang lain khususnya dan juga swasta.